Johor Darul Ta'zim, JDT, nampaknya berpeluang melanjutkan kemenangan ke-10 berturut-turut apabila berdepan pasukan terakhir, Kelantan United FC, KUFC, dalam aksi Liga Super di Stadium Sultan Ibrahim, Iskandar Puteri, malam esok. Skuad kendalian Esteban Solari itu mungkin tidak mempunyai masalah untuk mengejar perfect 10 dalam kemenangan ke-10, walaupun pasukan yang diketuai jurulatih penjaga gol, Nazrulerwan Makmor, bertekad untuk membatalkan kemenangan Harimau Selatan, justeru. Solari akan mengambil peluang untuk memperbaiki taktikal intensiti tinggi dan memperbaiki sebarang kelemahan terutama set piece yang belum stabil sepanjang 9 aksi terakhir kejohanan.